Masih meragui kehebatan GKB Tiger Milk Mushroom? Apa keistimewaan GKB Tiger Milk Mushroom berbanding dengan produk yang ada di pasaran? Keistimewaan GKB Tiger Milk Mushroom. Berdaftar dengan KKM, ujian ketoksidan telah membuktikan Tiger Milk Mushroom daripada GKB hanya menggunakan bahan yang sebenar. Menggunakan bahagian miselium yang sebahagian besar mengandungi bioaktif dan bahagian yang kaya dengan nutrisi. Menggunakan teknik penanaman yang khas untuk memastikan 100% sifat perubatan kekal. Mempunyai pengalaman selama 50 tahun dalam bidang TCM.